Yang mencari keyboard yang ada numpad, video ni untuk korang. Ini adalah Thunderrobot K98. Layout jenis 96%, sesuai untuk orang yang perlukan numpad. Featuring tri-mode connection, so korang boleh guna secara wireless, bluetooth dan juga wired. Dia gunakan flat scut plate dan PCB, so gasket mount dia tu memang terasa. PCB pun dipakai jenis hot swappable dengan north facing LED, dan dia gunakan sejenis linear switch dan double shot PBT keycap. In term of stabilizer pun aku tak ada nak complain sebab no rattling. Keyboard ni boleh tahan ergonomik jugalah bagi aku. Kaki dia pun ada 2 level ketinggian. Bagi hantu RGB, keyboard ni pun ada RGB. Jadi persoalan dia macam mana bunyi dia kan? Jom kita dengar. Jadi macam okey tak? Macam biasa, link aku ada sediakan.